Yo quita la misma cara de neones, que Yo. yo, vea, ahora. Calma, calma, calma. Y vilo, ya se limba yo. ¿Y YouTube? Tak apa.
bangun. Kenapa aku bangun? Kalau ada teruk sah, kalau tak. Oh, masih-masih nak kenyangan lah. Oh, mikrofon. Eh, tengok apa? Tengok apa? Tuh. Ada apa-apa bila? Aku sadar ikan baru. Aku pergi ke Oh. Tak sangat kan? Lagi upload YouTube. Nak buat Okay, bro, cak. Right. Cakap apa? Thank you, Snake. Oh, semoga dapat KY lagi. Gambar. Dia kena cola tu lagi. Dia keluar. Okay, ni minum kopi pula. Lepak-lepak. Total damage. Berapa? Damage. 36. Ni dah tengok. Tak nampak. Ada 36. Okay, gay boy number 1. Foto. Ni apa? Gay boy number 5. Mana ada gay boy number 5? Ni, ni semua gay boy. Orang tanya GU apa? Dia gay boy United ke? Papa, thank you Snake. Yo. Dia nama gamer heretik tadi juga. Nampak dah macam apa? Haa ni, head of gay boy. Ni kan yang ada bag tu, yang tu sempit gambar.